ini adalah mengenai CITO. Okey, CITO ini adalah rutin selamat memandu. Dalam proses pengambilan lesen daripada KPP 1, dalam ceramah kamu sudah diterangkan mengenai CITO secara teori, dan apabila kamu masuk dalam latihan KPP 2 dan juga KPP 3, semua elemen itu ada terdapat tindakan tentang CITO itu. Jadi CITO ini siapa yang harus lakukan? Adakah mereka yang sedang belajar memandu, yang pemegang lesen L, ataupun mereka yang sudah ada lesen P, ataupun mereka yang sudah ada CDL. Okey, CITO ini semua proses pemanduan, tidak kiralah kamu yang sedang belajar, kamu yang sedang sudah ada lesen P, sudah ada lesen CDL, semua proses pemanduan ini harus ada CITO. Itulah kenapa CITO ini dipanggil atau disebut tentang rutin selamat memandu. Okey, CITO ini kita lihat satu persatu mengenai CITO. Okey, C itu adalah singkatan mengenai singkatan untuk cermin sisi. Cermin sisi kanan, kiri dan juga pandang belakang. Okey, yang I pula singkatan untuk isyarat. Okey, isyarat atau signal lah. Okey, yang titik buta pula adalah singkatan bagi T tadi adalah singkatan bagi titik buta. Okey, O pula adalah singkatan bagi olah gerak. Okay, kita coba lihat satu persatu mengenai CITO tadi. Okey, katakan kita ambil satu senario. Okey, sekarang ini saya akan memasuki aliran lalu lintas. Okey, jadi saya akan harus melakukan CITO tadi. Okey, pertama tadi kita melihat cermin C ya. Okey, kita melihat cermin. Untuk apa kita tengok cermin? Untuk mengesan ataupun melihat hazard atau halangan-halangan, kalau ada yang memotong ataupun kenderaan yang ada di sebelah belakang, sisi kanan ataupun sebelah kiri, kita boleh melihat melalui cermin sisi kanan, pandang belakang dan juga sisi kiri. Maksudnya kita mau tengok maklumat apa yang ada di belakang. Okey, yang kedua tadi adalah I, isyarat. Jadi sebelum saya bergerak memasuki aliran lalu lintas, saya harus memberi isyarat. Okey, tujuannya adalah kita memberitahu niat kita untuk bergerak masuk dalam aliran lalu lintas dengan pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Jadi apabila pemandu lain tengok kita punya signal ataupun isyarat, mereka akan tahulah yang kita akan masuk dalam laluan ataupun memasuki dalam aliran lalu lintas tadi. Okey, T pula adalah titik buta. Jadi tadi kita melihat cermin. Cermin tu kita tahu bahwa kita hanya melihat bahagian belakang kenderaan saja ataupun sebelah kiri dan juga bahagian belakang. Tapi titik buta ni adalah ruang yang kita tidak boleh nampak ataupun lihat dari cermin sisi. Jadi cara kita melihat titik buta ini adalah kita melihat sebelah kanan dengan memusingkan kepala untuk melihat tepi sisi kenderaan. Begitu juga dengan sebelah kiri, kita kena pusing kepala lah macam ni ya. Okey, kita tengok bahagian tu. Sebab kalau kita tidak buat macam itu, kita tidak akan tahu halangan-halangan yang ada di sisi kenderaan ataupun di sebelah kiri kenderaan itu. Jadi apabila kita sudah melihat cermin sisi, kita sudah bagi isyarat, kita sudah tengok titik buta kanan dan kiri, lepas itu kita akan buat tindakan olah gerak. Maksudnya kita akan jalan lah. Okey, jadi titik buta ni sangat-sangat penting lah dalam proses pemanduan. So kalau kita tidak lakukan titik buta terlebih dahulu sebelum kita memulakan pergerakan, itu adalah tindakan yang boleh mendatangkan bahaya. Okey, dalam proses pemanduan pula, proses pembelajaran pula, apabila kita tidak amalkan CITO itu adalah satu kesalahan dan akan ditolak markah. Tetapi ada satu kesalahan yang terdapat di dalam CITO tadi yang boleh menyebabkan kamu melakukan kesalahan mandatori, yaitu I, isyarat. Okey, jadi bila kamu tidak bagi isyarat, kesalahan ini adalah kesalahan mandatori. Jadi boleh menyebabkan kamu gagal. Okey, jadi CITO tadi adalah sangat penting untuk kita lakukan dalam proses latihan ataupun masa kita sudah ada lesen CDL atau lesen P ketika kita berada di atas jalan raya. Okey. Jadi mudah-mudahan video untuk kali ini dapat membantu para pelajar yang baru mulakan pembelajaran di litar ataupun di jalan raya yang masih tidak faham mengenai CITO tadi. Okey, tapi sekiranya ada perkara yang mungkin kamu kurang faham, okey, kamu boleh type lah di ruangan komen tu. Nanti cikgu akan jawab
kamu punya soalan-soalan, pertanyaan-pertanyaan nanti di ruangan komen. Okey, jadi untuk next video nanti saya akan tengok soalan-soalan kamu. Kalau perlu saya akan buat satu penjelasan lagi mengenai proses pembelajaran di dalam KPP 2 ataupun KPP 3. Okey, semoga video ini guys dapat membantu kamu untuk memahami topik kita pada hari ini, iaitu Cito. Okey, jumpa lagi untuk video akan datang.